Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak sharekan untuk buat green screen avatar kita di dalam Snapchat yang Bitmoji yang bergerak-gerak tu. Okey, kita nak green screen kan. Okey, apa yang saya gunakan ialah iPad melalui aplikasi Keynote. Okey, sebab apa saya guna Keynote iPad ni? Sebab warna dia ada lampu dia sendiri. Device tu sendiri bercahaya. Jadi dia membantu warna tu lagi cantik. Okey, kita tambahkan warna hijau. Kita ambil generator punya hijau dia ni. Memang warna standard untuk hijau standard untuk kita buat green screen. Okey, kita down warna hijau. I drop. Okey, di gambar ni kita boleh padam. Okey, kita playkan dia. Okey, okey, dah dapat dah. Jadi bolehlah pilih kalau kita nak tukar, pergi dekat world. Okay, katakan kita nak pakai ni, kita boleh zoom. Tu kita tekan ni, lama-lama. Penuh. Okey, dah. Okey, dah siap. Kita save. Okey, kita tengok kita punya hasil dekat galeri kita. Okey, harap membantu macam mana untuk cikgu-cikgu green screen. Mungkin cikgu boleh cuba di PowerPoint. Okey, terima kasih.